Guys, kita baru tanam. Tapi bila dah tanam, kita kena jirus, dan kita kena cover atas supaya air tu tak cepat evaporate. So kita boleh guna kokopit. Ni kokopit ni. Ambil satu scoop besar macam ni, letak je kat atas. Jadi dia akan menahan air yang ada kat bawah tu evaporate cepat sangat. So kita letak dan buatlah untuk semua pokok yang kita tanam tadi ya. Okey. Ni pokok kantan. Ni Laila tanam tadi. Okay, one more. Nampak tu? Barulah dia cun cantik.